Pernyataan manakah yang betul tentang perdagangan antarabangsa? Okey, tengok A. Perdagangan antarabangsa terdiri daripada export dan import. Memang betul, tapi dia tertinggal satu benda, iaitu entreport. Dia ada tiga. Export, import, entreport. So, salahlah. Okey, B pula. Entreport merupakan pembelian barang dan perkhidmatan dari negara lain. Okey, sebenarnya entreport ni bermaksud kita beli barang daripada negara lain and kita jual barang tu kepada negara lain. Contohnya, orang Malaysia mula-mula dia beli barang daripada Singapura, lepas tu dia dapat barang tu, dia proses, dia jual balik kepada US. Contohlah. C ni, budaya masyarakat yang sama mendorong wujudnya perdagangan antarabangsa. Bukan budaya masyarakat yang sama sebenarnya. Budaya masyarakat yang berlainan. Yang C tu salah. D. Mobiliti tenaga buruh yang semakin meningkat merupakan kesan perdagangan antarabangsa. Yes. Bila berlaku perdagangan antarabangsa, contohnya import, export semua tu, okay, dia akan menyebabkan tenaga buruh pun boleh diimport ataupun diexport. Ha, okay. So macam tenaga buruh tu, dia menawarkan perkhidmatan tau. Ha, dia menawarkan perkhidmatan. Bila bekerja, dia berkhidmat. So, itu nanti korang akan belajarlah. Import tak nampak, export tak nampak. Contoh kalau macam dekat Malaysia ni kan, kita kekurangan doktor pakar. So, kita import doktor pakar daripada luar negara. Kita panggil doktor pakar daripada US contohnya, untuk datang dekat Malaysia, untuk bekerja dekat Malaysia. Ha, so itu nama dia adalah import tak nampak. Ha, nanti korang belajar, barang tak nampak tu adalah perkhidmatan. Itu kita panggil import tak nampak. Bermaksud kita beli perkhidmatan daripada doktor tu. Kita bukan beli doktor tu, kita beli perkhidmatan daripada doktor tu lah. So perkhidmatan tu boleh diimport daripada luar negara. Ha, so itulah kesan dia kalau berlaku perdagangan antarabangsa ni. Buruh tu dia boleh bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Kita boleh import, export perkhidmatan daripada buruh contoh. Okay, so jawapan dia adalah D lah, dadu.